Awak perasan tak bila awak belajar chord, awak akan jumpa macam-macam jenis chord. Ada chord major, ada chord minor, ada chord diminished, ada chord augmented. So macam apa yang menjadikan chord tu major, apa yang menjadikan chord tu minor, apa yang menjadikan chord tu diminished. Sebenarnya setiap chord-chord tu, major minor semua tu, dia ada formula dia sendiri. So benda tu yang saya akan ajar hari ni, iaitu cara nak memahami chord ataupun kita panggil sebagai triad menggunakan interval. Jadi, kalau awak belum tengok video saya sebelum ni, iaitu video asas interval dalam muzik, nasihat saya awak tengok video tu dulu. Sebab kalau tak, awak mungkin tak berapa faham apa yang saya explain dalam video ni. Okay? So, tengok video tu dulu kalau belum tengok. Link video tu saya akan letak dekat description. In case siapa yang belum tengok nak tengok, boleh klik link tu ya. Okay, sebelum kita pergi jauh, awak kena faham dulu yang chord ni ialah gabungan antara notes. Jadi hari ni saya nak kupas pasal chord yang hanya terdiri daripada 3 note sahaja, ataupun biasanya kita panggil sebagai triad. Okey, jenis chord yang pertama ialah chord major. Formula untuk chord major ialah first, third dan juga fifth. Contohlah kita nak bina D major chord. D major chord kan. So kita kena cari notes-notes dia menggunakan formula first, third, fifth ni lah. Okey, so first note ni kita tahu note dia ialah D lah. Sebab nama pun chord D major, mestilah note first tu ialah D. Takkan tiba-tiba kita letak G pula kan, tak logik. Jadi note first tu ialah D, ataupun kita panggil sebagai root. So itulah note dia, D, dekat fret 5 ni. So note first tu ialah note D. Saya akan ambil D, note D dekat fret 5, tali nombor 5 ni. Okay, so kita dah jumpa note first. Sekarang kita nak cari note untuk third dan juga fifth pula. Okey, kita dah tahu note first tu ialah D. Saya ambil D dekat fret 5 ni, tali nombor 5. Sekarang kita nak cari note third dan fifth pula. Okey, kita cari note untuk third dulu eh. Interval third ni kita ingat jarak dia adalah 4 semitone ataupun 4 fret daripada note first. So, kita kena gerakkan sebanyak 4 semitone lah ataupun 4 fret. Okey, ni note D fret 5. Kalau kita gerak sebanyak 4 semitone ataupun 4 fret, 1, 2, 3, 4, kita akan dapat note F sharp dekat fret 9 ni. So note F sharp ni ialah third kepada note D tu. Ok, sekarang kita dah dapat F sharp sebagai third dia. So kita dah ada D sebagai first, F sharp sebagai third. Sekarang kita nak cari fifth pula. Ok, fifth ni jarak dia ialah 7 semitone ataupun 7 fret daripada note first. So kita geraklah sebanyak 7 fret. Ni note D. So kita cari ni lah 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita akan dapat note A dekat fret 12 ni, tali nombor 5. So note A tu ialah 5th kepada note D. So kita dah dapat 3 note tu. First kita dapat note D. Lepas tu third kita dapat note F sharp. Lepas tu 5th kita dapat note A. So 3 notes ni lah yang membina chord D major tu. Tak percaya, cuba awak buat chord D daripada tali nombor 4 ni kan. Awak akan, kalau awak check note dia satu-satu, awak akan dapat note dia D F sharp A je. Okey, tali nombor 4 ni open string kan, itu ialah note D. Lepas tu tali nombor 3 ni, ini ialah note A. Lepas tu tali nombor 2 ni yang guna jari manis ni, ini ialah note D. Tali bawah sekali ni yang dekat fret 2, itu ialah note F sharp. Nampak tak? Empat note tu, walaupun dia empat note, sebenarnya dia hanya main note D, F sharp, A je. Sebab note tu lah yang membina chord D major. Macam tu. Okey, itu formula untuk chord major. Sekarang kita pergi pula kepada formula untuk chord minor pula. Formula untuk minor chord ialah first, flat, third dan juga fifth. Contohlah kita nak bina chord E minor. So, note E akan menjadi note first dia lah. Sebab chord tu E minor kan. So, note first dia ialah E. Sekarang kita nak cari note flat third dan fifth lah. Okey, kita cari note untuk flat third dulu. Okey, interval flat third ni kalau awak ingat, jarak dia ialah 3 semitone ataupun 3 fret daripada note pertama. So note first kita ialah E. Okey, sekarang kita nak cari flat third dia lah. Okey, so tali atas kali ni ialah note E kan. So kalau kita nak cari flat third dia, kita kena cari 3 semitone lah. Kita kena gerakkan 3 semitone ataupun 3 fret. So E, 1, 2, 3. So kita akan dapat note G. So G tu ialah dia punya flat third. Okey, sekarang kita dah dapat flat third. Sekarang kita nak cari fifth pula.
Okey, interval fifth ni jarak dia ialah 7 semitone ataupun 7 fret daripada note first. Ha, jadi kita kena gerakkan sebanyak 7 fret lah. Okey, E open string tu 1 2 3 4 5 6 7. Ha, so kita akan jumpa dekat fret 7 ni ialah note B lah. Ha, so note B tu ialah fifth kepada note E. So sekarang kita dah dapat 3 notes yang membina chord E minor tu, iaitu note E sebagai first dia, G sebagai flat third dia, B sebagai fifth dia. So dapat E, G, B. Tak percaya, cuba awak buat chord E minor. Kalau awak petik daripada tali atas sekali sampai bawah, awak check note dia, awak hanya akan dapat 3 notes ni je, iaitu E, G dan B. Okay, jom kita buat sama-sama eh. Tali atas sekali ni, open string ni ialah note E. Tali nombor 5 ni pula ialah note B. Tali nombor 4 ni pula ialah note E balik. E. Tali nombor 3 ni ialah note G. Ha, tali nombor 3. Lepas tu tali nombor 2 ialah note B. Tali bawah sekali ialah note E. Ha, so sebenarnya chord E minor tu hanya terdiri daripada 3 note tu je, iaitu E, G, B. Alright, so dah settle dah untuk chord minor. Sekarang kita pergi kepada chord diminished pula. Formula untuk chord diminished ialah first, flat third dan flat fifth. Contohlah saya nak bina chord B diminished. Ha, so saya punya first tu ialah note B lah. So saya akan ambil B dekat fret 2 tali nombor 5 ni. So ini note B. Okay, so itu dia punya first lah. Okay, sekarang formula untuk chord B diminished ni ialah first, flat third dan juga flat fifth. Jadi first tak ada, sekarang kita nak cari dia punya flat third pula. Flat third, interval flat third, jarak dia ialah 3 semitone ataupun 3 fret daripada note first. So ini note B, kalau kita nak cari flat third dia, kita kena gerakkan sebanyak 3 semitone ataupun 3 fret. So 1, 2, 3. Ha. So kita akan dapat note D sebagai dia punya flat third. Okay, sekarang kita dah dapat flat third dia, sekarang kita nak cari dia punya flat fifth pula. Interval flat fifth ni, jarak dia ialah 6 semitone ataupun 6 fret daripada note first. Ha, so kita kena gerakkan sebanyak 6 fret lah kalau kita nak cari dia punya flat fifth. So ini B. So kalau kita gerakkan sebanyak 6 fret, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So saya akan dapat note F dekat tali nombor 5 ni. Ha. So note F ni ialah dia punya flat fifth. Ha, so 3 note tu, B sebagai first, lepas tu D sebagai dia punya flat third, lepas tu F sebagai dia punya flat fifth, itu ialah note yang membina chord B diminished. Ha, contohnya kalau saya buat chord B diminished yang macam ni. Ha, so kalau kita check note-note dia, kita hanya akan dapat note B, D, F. Tali nombor 5 ni ialah note B. Lepas tu tali nombor 4 ni ialah note F. Lepas tu tali nombor 3 ni ialah note B balik. Lepas tu tali nombor 2 ni ialah note D. Ha, so kita akan dapat B diminished sebab ada 3 note tu, note B, D, F. Ha, macam tu. So itu ialah B diminished lah. Okay, dah settle dah untuk chord diminished. Sekarang kita nak pergi pula kepada augmented chord. Augmented chord ni formula dia ialah first, third dan juga sharp fifth. Okay, contohlah kita nak cari C augmented. So note first dia ialah C lah. Ha, sebab nama pun C augmented kan. So first dia ialah C. Sekarang kita nak cari dia punya third dan sharp fifth pula. So third ni, interval third ni, jarak dia ialah 4 semitone daripada note first. So okay, C, kita ambil C dekat fret 3 ni, tali nombor 5. Sekarang kita nak cari dia punya third lah. So kena gerakkan sebanyak 4 semitone ataupun 4 fret. So C fret 3, 1, 2, 3, 4. So kita akan dapat note E dekat fret 7 tali 5 ni. Ha, so note E tu ialah dia punya third lah. Okay, so kita dah jumpa first dengan third, C dan E. Sekarang kita nak cari dia punya sharp fifth lah. Sharp fifth ni jarak dia ialah 8 semitone ataupun 8 fret daripada note first. Ha, so kita ke note C kan, fret 3 tali nombor 5. So kalau kita nak cari dia punya sharp fifth, kita kena gerakkan sebanyak 8 semitone ataupun 8 fret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita akan dapat note G sharp dekat fret 11 tali nombor 5. So note G sharp ni ialah note untuk sharp fifth tu.
So note yang membina C augmented tu ialah note C sebagai first dia, note E sebagai third dia, dan juga G sharp sebagai sharp fifth dia. Contohlah saya ambil C augmented yang macam ni. Ni C augmented ni. So kalau kita main note dia, kita akan dapat note C, E dan G sharp dia. Contohnya tali 4 ni, itu ialah note C. Lepas tu tali nombor 3 ni ialah note E. Tali nombor 2 ni ialah note G sharp. Tali bawah sekali ialah note C. So kalau kita main macam ni, kita akan dapat C augmented. Okay, so kita dah settle augmented. So yang saya cerita tadi, major, minor, diminished augmented tu, itu kita panggil sebagai triad. Sebab chord tu terdiri daripada 3 notes lah. So as long as notes yang kita main tu betul, kita akan dapat chord tu. Sebab tu ada, kalau awak perasan, chord ni ada macam-macam posisi tau. Ada C dekat sini, ada C bar chord, ada C yang bar chord dekat sini. Sebab apa ada banyak position? Sebab dia terdiri daripada 3 note yang sama je. Kalau awak main dekat sini, C kat sini, awak akan dapat note C, E, G. Kalau awak guna formula major chord tu. Lepas tu kalau awak main C dekat sini pun, dia akan dapat C major juga. Sebab note yang kita main ni semua C, E, G je. Iaitu note yang kita dapat daripada formula major tu. Ataupun kalau kita main C dekat sini, sama je, kita akan dapat note C, E, G yang kita dapat daripada formula major chord tu. So sebab tu lah chord ni ada macam-macam position. Sebab apa? Sebab dia gabung notes yang kita dapat daripada formula yang kita saya sebut tadi. One third, fifth, one flat third, fifth, semua tu. So saya harap video ni sedikit sebanyak dapat memberikan awak kefahaman lah macam mana boleh dapat chord major, macam mana dapat chord minor, dapat diminished, dapat augmented. Semua tu kita dapat faham dengan memahami interval dia. Okay? So harap video ni membantu sedikit sebanyak. Jumpa dalam video akan datang pula.